Jom. Jom mana? Terima kasih sebab terima saya dalam hidup awak. Zeti. Sedap namanya. Abi, tu kau nak pergi apa lepas? Abi, tu kau nak buat apa? Kita tengok. Kita tengok. Kita tengok. Kalau nak berbual anak, berbual ayah tu. Mesti ada agen lah. Siapa? Boleh tak kalau awak jadi imam saya? Dalam Wi-Fi sebelah rumah, Isnin hingga Jumaat, 7 malam di TV3.